Esok adalah Hari Kebangsaan Malaysia yang ke-65. Saya mengambil kesempatan ini, saya solo camping di Hulu Langat Selangor. Sebelum sampai di campsite, akan melalui tempat di sini dipanggil Ampang Jaya Viewpoint untuk melihat pemandangan Kuala Lumpur yang cantik. Kita sudah merdeka 65 tahun dan saya berharap sama-sama kita jadikan Malaysia yang lebih baik dengan ekonomi kita terus berkembang dan semoga persahabatan antara kaum lebih erat, sentiasa bersatu demi negara yang tercinta. Yes! Selepas ni, jalan agak berliku dan jalan bukit yang sempit dan curam. Kena jaga-jaga ya. Okey, campsite yang saya nak pergi adalah Sea of Clouds. Akhirnya tiba di tapak perkhemahan. Dari jalan utama ke sini, jaraknya lebih kurang 2 kilometer. Di antara skala bangsa, Kuala Lumpur 31 hari bulan Ogos tahun 57.